ding ding. Berapa deh? Dah berapa hari dah? Day 5. Today day 5. Tak boleh sarapan. Kumpul dia kurang sedap. Garing. Dia panas garing lah. Kita dapat nasi dengan lauk-lauk. Early in the morning nasi. What a healthy breakfast. Kau berapa ni? 4, 5, 10. Top up. Dah tiga berapa? Saja dah tinggal sikit. Kakak beli Maggi, pasal kau tak makan. Going back to the laundry. Interview, how was it taking the flight? Naik apa terbang? For the first time. Best. Ya ke? Best ke? Bila nak naik tak takut, bila nak turun tak takut. Bila dia nak ke atas tu terapung-apung takut. Bukan takut lah macam, kita gantung lah. Kalau pergi tempat lain nak? Tak. Takut lah waktu dia. Tak, aku takut. Dek, experience first time naik kapal terbang. Okey lah. Ke takut? For me, naik was fine, the turun was fine. But yeah, like memang sit in the air, very scary. Because, you know, it's up in the air. Goodbye, mozzarella cheese stick. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين لقد كان لسبأ في مساكنهم آية جنتان عن يمين وشمال. Nasi kukus, ayam, nasi, kuah dia apa kari?